aku tuh udah kayaknya halo deh. Tuh, bawanya kena. Hari ni adalah hari yang sangat menarik. Sebab apa? Tutup radio dulu. Sebab Aisyah akan ajak Khadijah cari-cari nak drive. So, I've been driving for about 4 years and saya tak pernah langgar orang lagi. Jadi, Aisyah rasa Aisyah qualified. Lagipun Khadijah dah nak ambil lesen. So, apa kata kita ajar je? Tapi dia nak ambil lesen motor lah. Tapi kita ajar je lah buat kita. So, untuk pertamanya Aisyah akan drive dulu. Khadijah, stop main phone tengok kakak. Belum start lagi dah buat kakak marah ni. Ayah nak pergi gigit kepala ni. Silent phone semua kat sepak kepala kau. Ya Allah. Phone tak silent pun jadi isu dah. Jadi. Sebab kau kan hilang fokus. Brake. Clutch. So kalau AB apa? Tak adalah ajar lama macam drive je dulu. Tak boleh. Habis tu kalau kesalahan tekan pedal macam mana? Okay. Mana satu jalan, mana satu brake? Brake jalan. Mana? Kanan brake. Kiri. Kanan jalan. Kiri brake. Aduh, bad luck, bad luck. Bodoh. Pintu pun tak nak tutup dah. Lepas tu nak buat apa ni, Zal? Lepas tu nak jadi apa? Kita duduk sini je. Turun handbrake. Turun handbrake. Tuk tarik atas, tekan, turun. Turun handbrake. Bijak. Tarik, tekan, turun. Tarik, kalau kakak buat, kalau kakak dapat buat, kakak sepak-sepak kepala kau. Sana lah, tekan brake. Ha. Dah. Try lagi sekali. Ish, sana-sana. Eh, drive. Tak ada pintu pun handbrake ni. Kenapa? Boleh drive. Lepas brake ke? Jangan. Lepas brake. Aisyah takut lah, Aisyah. Ada kereta ke tak? Tak ada. Tak ada. Tekanlah drive. Jangan lagi sangka. Jangan laju. Jangan laju bodoh. Kau sudah lelo. Jangan laju sangka. Ija. Kerja ni, okey. Dengarlah. Kau turun handbrake. Kau tekan brake ni, dah tekan brake. Okay, kau turun handbrake. Lepas tu kau tukar GD. Kau tengok kanan belakang ada kereta ke tak. Kau pasang signal. Lepas tu kau steering ni kau rasa sikit je macam ni. Tak payah tekan acceleration dulu. Sebab dia akan bergerak sendiri. Ni kita auto kot. Dah. Okay. Mati dia tak. Laju sikit. Jangan laju sangat. Elok-elok je. Jangan laju-laju bodoh. Jangan gelak. Serius. Jangan laju-laju. Dicap. Pergi mana ni? Ijah. Jangan masuk. Ijah. Break. Jangan laju. Signal. Jangan, kau tengoklah lorong tu elok-elok. Janganlah main masuk lorong orang. Jangan laju-laju. Bawa 20 je lah. Nak bawa 60 je mana. Otak kau tengok meter tu kau buat apa. Ah, dia kita elok-elok. Okay. Kalau ada tempat berhenti, mati. Stop. Keluar, janganlah ni tiang. Jangan laju-laju bodoh. Dah suruh berhenti. Break. Ketia kau kan. Jangan laju-laju. Jangan ketia kau. Relax je. Ni kau siapa main. Haa, macam ni. Selalu-selalu macam ni. Dia bising lagi dia. Tapi dia jangan laju-laju. Tengok ada ke tak ada. So, okay, ada tunggu. Dah kau sangat ni je. Baik kita tunggu kat rumah. Okay, boleh masuk. Diorang ni semua nak masuk kiri. Ada apa-apa. Jangan break kuat-kuat. Selalu-selalu tapi kau macam laju sangat je. Oh my god. Kau nak berhenti atas bapa tu buat apa? Ada motor kanan sikit. Mana? Tu bodoh motor. Kanan sikit. Betul. Aduh, motor dekatnya. Jangan laju-laju.
takut. Tak perlu je. Kau yang buat aku takut. Tak adalah teruk sangat. Oh ya bawa. Teruk. Lagi teruk dari usuk drive. Usuk hebat lah. Usuk tu dah pandai. Alamak lagi tu tak makan. Tak ada. Jadi ke belakang lori. Jangan laju-laju. Allahu Akbar. Cuba kau sandar. Relax. Kiri sangat, kiri sangat. Pandainya adik kakak Duai. Itu Duai. Sepaja. I love you, okay? I love you. Ya, jangan acah pegang steering macam tu, please. Pegang leno. Takut kakak tengok. Jangan laju-laju, okay? Okay. Kakak ambil Liza bulan depan. Aisyah. Kau memang perlu perbaiki kau punya brake lah, Dida. Nanti berhenti kat bus stop tu balik. Kereta je dekat sana. Kakak dalam mimpi kereta kakak berjalan pun hijau. Kenapa kau brake? Kau nak tekan tu tekan je. Tak payahlah brake. Aduh, bodoh tu dia ni. Habis tu kalau kau buka, kau buka radio. Ya, bukannya kalau kau nampak kereta depan kau, kau kena berhenti tunggu kat tepi jalan. Tak je, kau boleh je jalan, jangan masuk lorong dorang. Ya, acah ni. Acah sangat ni, Alisa ni. Oh, corner ni, baik. Haa, berhenti kat asap ni, cina. Jangan laju-laju, bus stop dah dekat ni. Bebek. Ica, kenapa? Kau nampak tak tiang depan tu? Mana nampak? Oh, dah kena tarikkan handbrake dah. Tak payah turun.